Tanah Temasek, tanggal 31 Oktober 1953. Saat subuh menjelma, suara azan syahdu menggamit warga seiring tangisan mungil seorang puteri yang lahir ke dunia hasil perkongsian hidup sang bapa Haji Mansur bin Manaf dan isteri tercinta Hajah Aisyah binti Mat Syah. Jamilah nama diberi. Mula melangkah ke alam persekolahan di Sekolah Melayu Serangoon antara tahun 1960 hingga 1965. Kemudian menyambung pendidikan menengahnya di Sekolah Menengah Sang Nila Utama pada tahun 1966 hingga 1971. Beliau melanjutkan pelajaran di Universiti Kebangsaan Malaysia pada tahun 1972 dalam bidang ekonomi dan pengurusan. Beliau menyambung setahun lagi dalam bidang pendidikan bagi memenuhi cita-cita yang terpendam di jiwanya menjadi seorang pendidik. Maka pada 9 Jun 1976, beliau ditempatkan di Sekolah Menengah Konven Mua sebagai guru penolong. Menjelang 2 tahun selepas berkahwin, beliau berpindah ke Sekolah Menengah Lelaki Jalan Termeluk, Kuala Lumpur pada 1 Januari 1979. Pada 1 Februari 1983, beliau beralih angin memacu momentum baru berstatus pensyarah di Maktab Perguruan Seri Kota Kuala Lumpur. 2 tahun selepas itu, beliau berpindah ke Maktab Perguruan Temenggung Ibrahim Johor Bahru. Tanggal 16 April 1988, beliau akhirnya kembali semula ke Kuala Lumpur, tepatnya di Maktab Perguruan Lembah Pantai. Kerjaya beliau sebagai pensyarah sampai ke penghujung apabila dinaikkan pangkat sebagai guru penolong kanan hal ehwal murid di Sekolah Menengah Kebangsaan Vivi Kananda, Kuala Lumpur pada 16 Mei 1989. Kerjaya beliau terus menyerlah dan mendapat kenaikan pangkat ke Jawatan Penolong Kanan Akademik di Sekolah Menengah Kebangsaan Puteri Titiwangsa, Kuala Lumpur pada 16 Februari 1991. Keunggulan beliau terus meraih penghargaan apabila dinaikkan pangkat ke Jawatan Pengetua di Sekolah Menengah Kebangsaan Desa Tun Hussein On pada 16 November 1995. Seterusnya pada 1 Mei 1998, beliau sekali lagi meraih kenaikan pangkat dan mengetuai Sekolah Menengah Kebangsaan Perimbun Hulu Langat, Selangor. Idealisme dan karismatik kepimpinan beliau akhirnya mendapat tempat selayaknya dan menjawat jawatan sebagai timbalan pengarah bahagian pengurusan sekolah berasrama penuh dan sekolah kluster Kementerian Pelajaran Malaysia bermula tanggal 16 Oktober 2008. Setelah menghimpun 1001 kisah duka, sebuah drama panjang, setelah melahirkan insan-insan ternama, Puan Hajah Jamilah binti Haji Mansur melabuhkan tirai pentas ikhtisasnya pada tanggal 31 Oktober 2011. Sepanjang tempoh perkhidmatan, sosok wanita unggul ini telah menerima pelbagai pingat dan anugerah serta penghargaan bagi mengiktiraf sumbangannya untuk anak bangsa dan negara. Antaranya ialah yang asli tidak pudar warna di mamah usia. Sinarnya sentiasa cemerlang mengerlipan. Itulah sosok Hajah Jamilah Haji Mansur. Walau setelah tirai perkhidmatan rasmi dilabuhkan, beliau tetap aktif menyumbang khidmat dan bakti. Antaranya ialah bagi menghargai segala curahan bakti dan cetusan idealisme sosok wanita unggul ini, Pejabat Pelajaran Daerah Hulu Langat menganugerahkan kepada beliau Hajah Jamilah binti Haji Mansur sebagai tokoh guru Sekolah Menengah Daerah Hulu Langat bagi tahun 2012.
prinsip kerja saya yang utama ialah saya sentiasa gairah untuk bekerja. Jadi apabila kita gairah bekerja, maka kita menjadi orang yang kreatif, sentiasa berinovasi untuk mempertingkatkan prestasi kerja itu. Yes, akhirnya kita akan mencapai hasil yang unik bagi sekolah kita. Teamwork sangat penting. Kerja sepasukan sangat penting. Oleh itu, seorang pemimpin sekolah mestilah ada value added. Yang dimaksudkan value added ini, kita mesti ada soft skill atau kemahiran insannya. Terutama sekali ialah kemahiran berkomunikasi, kemahiran membuat keputusan, kemahiran inter dan intra interrelationship. Jadi dengan ini kita mudah untuk mempengaruhi orang lain bersama-sama kita mencapai matlamat bagi membangunkan sekolah kita.